Datuk, the money campaign won't affect you lah. Ya, amalan demokrasi dia lah, dia nak campaign. Takkan bagi impian. Tetapi sebab saya sebut tadi, rakyat akan buat keputusan. So, Datuk, would you say that the people of Kuala Lumpur and Sungai Besar will be taking a risk if they decide to vote for the opposition? Saya nak sebut begini. Walaupun kalau kita lihat dalam pilihan raya ke-13, kedua-dua kawasan memberi majoriti yang kecil pada Barisan Nasional di Kuala Kangsar 1,086, betul-betul, di Sungai Besar 360. Itu situasi 2013. Keadaannya sudah berbeda ke ini.